Hello. So, hi. Hari ni aku nak try buat memandangkan hari ni kita hari Ahad. So, kita masih dalam PKP. So, aku fikir aku nak remove. Apa aku cakap nak remove? Decorate. Tak, bukan. Aku nak adjust barang-barang yang ada dekat dalam bilik aku ni. Okay. So, ini ruang aku bekerja tau. So aku nak remove ke sana. Remove? Aku nak alih ke sana. Sebab kalau aku buat kerja sini, matahari akan ni kalau petang-petang tu. So aku panas. So aku fikir aku nak tukar ke sana. So ini akan bawa ke sini. So let's do it. Aku nak share dengan korang. Tengok ni. Dah berabuk dah weh. Aku dah lama tak main makeup. Berabuk ha. Berabuk. Okay, aku dah alihkan tu ke sini. Ni ke sini ke situ. So aku nak susun barang-barang ni. So nanti aku akan tunjuk korang, okay? Okay geng, aku duduklah kemas-kemas storage ni, semua ni. Tiba-tiba aku rasa macam nak unboxing. Siapa lah tengok ke dalam ni. Tengok dalam ni. Tengok ni. Oh, medals lah. Membuktikan yang aku ni seorang yang aktif ya di sekolah. Ini sangat. Benda dah aku simpan semua ni. Oh my god. Weh, rindu. Ni ada handphone yang berapa yang aku beli. Weh, Sony siap. Sumpah pakai ni best sebab dia ada speaker dia. Speaker dia kuat ke tak? Sedap lah dengar lagu. Rindunya. Deh. And then kan aku ada lah nampak ni. Membuktikan aku ni. Aku pakai iPhone. Kau tengok. Banyak casing. Ini lagi lah. Wow. Ni masih dah jadi diploma anugerah kecemerlangan pelajar. Ni diploma juga. Wow, banyaknya. Kad raya. Wow. Aku tak tahu kenapa aku simpan benda ni. Dalam ni ada apa? Wow, oh my god. Okay. Tiket wayang. Okay, bye. Oh, dalamnya ada lencana-lencana.
Ni benda lah yang aku simpan. Kat baca sikit sama siapa. Happy birthday kacik apa. Pakak kot. Tak ada surat cinta dalam ni. Benda lah. Aku tak tahulah mana. Sekejap. Surat khabar. Oh, ni masa dulu kawan aku masukkan gambar-gambar dekat SPM yang berita harian ni. Kita orang punya masuklah dalam ni. Bodohnya laki-laki baik. Itulah. Dan aku penggemar kumpul ni. Macam bodoh lah. Parah gila. Itulah, bye. Semua kad-kad yang kad birthday, hari raya, macam note ni cikgu praktikal kot. Aku tak ingat lah sama ada. Oh, sekolah rendah 2006. Mana sekolah rendah? Cikgu praktikal bagi notes. Alamak, rindunya. Lepas tu aku tu macam tengoklah kad ni kan. Okay lah, dia bagi macam ni je kan. Kosong kan. Kali aku tengoklah sampul ni kepada Fatimah daripada Azmi. Weh, siapa Azmi siapa? Weh, siapa Azmi? Ya Allah. Aku tak ingat doh. Tengok muka mesti aku ingat lah. Kalau nama-nama ni, nama macam familiar tapi macam siapa doh Azmi? Aku rasa macam aku kenal kot. Ni daripada sekolah. Tiba yang ni dari adik. Aduh, siapa tu? Ya Allah, aku tak ingat dia. Ni siapa? Oh, ni dari Umai. Bodoh lah. Ni memeluk. Fatimah Tahirah. Hello, my name is Tahirah. Doh lah. Apa dari siapa ni? Bla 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 daripada siapa ni? Alamak. Siapa pula ni? Alamak, tantangan tak ada ni. Siapa-siapa lah, aneh lah. Ni from orang utara. Rasa macam utara. Comelnya. Ya Allah, rajin aku simpan benda ni. Dia Kak Cik. Oh, Kak Long. Nampak kreatif dengan Kak Long. Tada! Here is my final look. So, dah alik kat sana, alik kat sini. Ada benda yang aku letak. Okay, barang-barang makeup aku letak kat sini. So, ini adalah file majalah sekolah aku dulu. Buku novel ke dengan Al-Quran aku kat sini. Ini apa benda ni? So semua kat sini. So lukisan ni, jom kita buat tour sikit. Okay, lukisan ni aku beli. Bukan aku beli, Abah beli. So sebenarnya pokok ni dah mati tak? Sumpah aku tak siram pokok ni. Memang aku biar macam tu je. Tak tahulah pokok ni macam, walaupun dia dah mati tapi still lagi dia hijau. Tunggulah dia dah kering macam ni baru aku tukar kot. So ni ada lilin. Ya lama jatuh unicorn saya. Lama jatuh pula. So ya. So ini barang-barang makeup aku. Sebenarnya barang makeup ni dah berabuk tadi kan. So aku dah banyak yang sebenarnya dah expired. Tapi aku barang-barang makeup ni sebenarnya banyak je yang dah expired. Cuma aku suka kumpul. Bukanlah kumpul, aku tak suka nampak kosong. So sebab dah ada bekas ni kan. So ada lalang tu aku rasa macam letak je lah walaupun dah expired. So ni adalah barang-barang aku, ubat-ubat aku. So ni random stuff. So file semua ni jatuh pula. So kat sini aku punya ruang kerja lah. Sebab memandangkan kita work from home. So PC ni bukan PC aku, PC office.
Bawa sampai ke rumah weh. So ni barang-barang Atleast semua aku letak kat sini lah. Skincare aku pun still aku letak kat sini. So yeah, inilah final looknya. Kat bawah ni ada barang-barang random lah yang aku nak let go. Tu bag pergi kelas tu. So yeah, tu je lah kot. Tak ada apa pun. So aku tak tahu sebenarnya barang ni. Sebenarnya aku nak beli storage macam ni, tapi tak kesempatan lagi. Nantilah kalau aku dah beli storage ni, mungkin aku boleh letak barang-barang yang macam ni dalam storage. So tak adalah nampak selerak macam ni, betul tak? Yang bulu ayam kat sini. So yeah, ni je. Tak ada apa pun. Aku ubah cuma just ubah position je. So itu je lah kot yang aku ada content untuk korang. Yang aku tak seberapa ni. So aku tak tahu lagi nak buat apa. So sini ada yoga mat. Kadang aku buka. Kadang aku suka buat workout. Workout lah sangat. Aku suka buat ni je. Sit up ke, squat ke. Squat. Macam tu lah. Penat weh. Penat sangat. So this is final look.